Hey, what is up people? Okay. Selamat datang. Okay, jadi hari ni kita ada satu kamera daripada Sony. Okay, Sony bagi kita pinjam untuk kita lihat sedikit sebanyak mengenai kamera ni. Okay, jadi si kamera ni antara kamera yang paling hype dalam kalangan vloggers lah kan. Iaitu Sony ZV-1. Sony ZV-1 ni, kalau ada lagi yang masih belum tahu kat luar sana, dia satu premium compact 1-inch sensor daripada Sony yang design khas untuk buat vlog. Kenapa? Tengok ada boleh flip screen boleh flip screen, and then dia punya mikrofon pun bagus. Okey, jadi sedikit sebanyak kita tengok kat kotak dia ni. Okey, sekarang ni, tapi ni bukanlah unboxing sebab kotak ni memang dah buka. Tapi apa yang kita nak tunjuk ialah sedikit anda boleh tengoklah daripada kotak ni. Anda boleh expect apa yang anda boleh dapat lah apabila anda beli kamera ni lah. Jadi kat kotak ni kita nampak dia ada kotak ni Jesse. Kalau siapa kenal YouTuber Jesse tu kan. Okey, Sony ZV-1. Okey, ini warna hitam. Jadi kalau anda tengok kat sini, kita close up sikit. Okey, dia 1-inch sensor. Okey, Exmor-S. Dia sensor 1-inch yang antara yang terbaik lah dalam Sony sekarang ni. And then dia 20 megapixel. Dia punya lens dia focal length daripada 24mm sampai 70mm. Okey, dan pada 24mm kita boleh dapat aperture seluas 1.8. Apabila kita start zoom sampai 70mm kita boleh dapat f2.8. Jadi ini adalah satu setup lens yang sangat premium untuk sesebuah compact kamera. Okey, sangat premium. Okey, and then dia ada face detection, ada 315 points. So banyak, memang dia punya sensor tu dense, memang tumpat dengan autofocus points. And then dia ada real time eye autofocus. Okay, face appeal ni sebenarnya dia general term. Apa yang dia ada sebenarnya ialah soft skin effect. Kita boleh bagi smooth sikit kita punya kulit muka kita apabila kita vlogging. Bokeh switch, kita boleh ada instant bokeh. Okay, tapi ini bukan fake bokeh, ini adalah betul, memang bokeh betul. Dia memang dapat blur background yang betul, bukan fake punya blur background macam phone. And then clear voice recording sebab dia punya mikrofon ni dia memang design untuk capture the audio coming from the in front of the camera. Dia memang macam ni lah mikrofon dia kan. Memang mikrofon ni dia punya sound pattern dia macam cardioid, macam shotgun mikrofon. Okay, and then dia pun ada external mikrofon punya input. So ada mikrofon jack. Okay, jadi enough about the box. Mari kita tengok balik apa yang kita ada kat sini kan. Jadi kita buka kotak ni. Okey, kita ada. Okey, buang sajalah ni, tak penting pun kan. Okey, boleh tak terbelah kan. Alright, the main thing itself, kita ada dia punya kamera. Okey. Okey, jadi kita tepi sekejap kotak dia. Oh, nice kan kamera ni. Okey, dia punya body, mikrofon, dia punya cold shoe. Ni adalah multi interface shoe punya support. So kalau kita nak letak external mikrofon yang tak payah cucuk mikrofon jack, kita boleh guna Sony punya mikrofon. Okey, button ni. Ini button untuk instant bokeh punya. Okey, jadi kita ada screen. Ini monitor dia ada variangle tilt screen. Okay, sama macam yang kita tengok dekat DSLR yang boleh flip screen kan. So ini set. Okay. Okay. Kita ada dia punya tilt screen, kita boleh tilt ke depan. Kalau nak vlogging boleh tengok macam ni. Okay, boleh. Alright. And then dia punya button dia macam biasa, ini masih biji macam kalau anda pernah tengok ataupun pernah try RX100, ini lebih kurang macam ni. Cuma kalau anda perasan kenapa dia punya body dia tak shine sangat macam RX100, sebab ini body dia plastik. Okey, tapi plastik ni sebab apa? Sebab plastik dia nak ringankan kamera ni. Jadi kita vlogging kita tak rasa fatigue sangat. Okay, tapi dia pun ada lagi macam grip kat sini, so that kita boleh pegang dengan rasa secure sikit.
Okey. Okey, kalau anda tengok ada macam ring kat sini kan. Ring ni letak macam RX100 lah. Dia ni memang tak boleh gerak. Jadi kalau anda perasan dia pun tak ada viewfinder. Sebab apa? Sebab kamera ni memang dia video centric. Dia ada tilting monitor. So bila tilting monitor ni dia macam memang kalau dahulu bila kita buka je viewfinder dekat RX100 dia automatically akan on kamera. Tapi kali ni dia bila kita buka je screen dia akan terus on. Dia akan terus on kamera kan. So ini memang dia dicipta khas untuk video setup lah. Okey. Lens dia sini. Jadi ni tepi dia dengan atas dia. Okey. Kita pun ada untuk screw track untuk bawa kat tripod. Kamera ni kalau anda yang tertanya-tanya, kita pakai BX1 punya bateri. Okey. Sony BX1 punya bateri. Jadi kalau siapa yang dah memang pernah memiliki RX100, so bateri ni memang tak asing kepada anda lah, memang ada extra bateri lah kan. So dia punya memory card dia pakai SD card, bukan micro SD ya. Jadi actually nice lah sebab kalau pakai SD card kebanyakan komputer support ataupun laptop support untuk kita directly cucuk SD card kan. Okey, kalau kita tengok daripada panel belah sini, kita ada support untuk mikrofon, external mikrofon. Ini yang standard 3.5mm mikrofon jack. Okey. Multi-port ni dia micro USB untuk charging, untuk transfer file dan sebagainya. Okey. Dan HDMI lah yang dipakai sini ialah micro HDMI. Okey. Ini biasalah strap punya lubang. Bila kita bercakap pasal kamera vlogging ni, okey, kita kenalah cuba untuk mendalami orang kata daripada aspek vlogger kan. Jadi saya pun ada try vlogging guna kamera ni. Okey, mari kita lihat hasil dia. Sebelum itu maafkan saya kalau anda kata video ni tak perfect macam vlogger-vlogger yang anda minati, sebab saya pun baru saja orang kata nak cuba macam mana rasanya nak vlogging kan. Jadi malu-malu tu saya minta maaf lah. Okay. Jom kita saksikan. Hey, what is up guys? Apa khabar semua? Jadi sekarang ni saya tengah vlog menggunakan Sony ZV-1. Okay, memang kamera yang direka khas untuk vloggers. Jadi bercakap pasal vlogging ni, ada beberapa orang kata macam benda asas yang perlu di-hit oleh sesebuah kamera untuk menentukan dia satu kamera vlogging yang bagus. Pertama sekali mesti autofocus lah. Okay, autofocus. So kamera ni dia ada blazing speed autofocus. Muka saya memang sentiasa fokus. Fokus. Okay, betapa cepatnya fokus dia. Okay, maybe di luar sana fokus. Okay. Jadi kamera ni dia ada flip screen. So yang ni flip screen yang kalau saya tak salah dia vari-angle tilt screen. So dia macam yang kita pernah jumpa dekat maybe Canon DSLR, Canon EOS M50 kan. So boleh tilting, boleh flip depan. Dan yang bagus bila kita nak vlogging memang kita boleh tengok diri kita kan. Itu yang penting. Vlogging kita kena ada monitor. Okay. Ada beberapa pillars dalam vlogging ni seperti autofocus, lagi monitor supaya kita boleh tengok diri kita, and then audio. Okey, jadi tapi sekarang ni saya tengah vlogging menggunakan dia punya mikrofon yang built-in, tapi dia ada wind muff di atas mikrofon itu. Wind muff ni actually dia agak menarik sebab dia punya wind muff ni dia bagi dalam bentuk cold shoe attachment. So dia macam bila dia melekat dengan cold shoe, dan bila cold shoe tu kita masukkan, dia tutup built-in microphone. So that's nice. Itu menarik gila. Okay, and then jadi macam mana audio ni saya pun first time try. So saya tak tahu lagi audio macam ni. Jadi sekarang saya tengah pakai built-in microphone dia lah. Okay. And sekarang saya pun on dia punya face autofocus. So memang clear. Jadi kalau anda tengok kenapa bokeh gila-gila kan. Jadi kamera ni dia ada satu feature yang dinamakan background defocus, di mana saya boleh adjust on the fly. Dia punya background blur. Means basically dalam auto mode dia maksudnya dia buat macam automatically ditukar aperture jadi 1.8 dengan yang biasa lah kan.
So sekarang ni kita set tengah recording. Dia ada button ni nama C1. Kita tekan button tu, pop, dia fokus background blur. Tekan sekali lagi, pop. Okay, clear. Maksudnya depan dan belakang clear. Okay, on the fly. Ini bukan digital punya background blur. Ini actually the real background blur, tapi cuma dia just tukar aperture sajalah kan. Secara dia basically dia auto mode yang lebih khusus. And nanti kita akan demo sikit macam mana dia ada satu lagi yang dipanggil showcase mode. Showcase mode ni dia macam kan banyak beauty vlogger ataupun fashion vloggers yang selalu nak tunjuk apa, small item seperti lipstick, mascara apa semua tu kan. So benda tu kecil kan. So kadang-kadang tunjuk kat phone tak fokus, kena tunjuk background macam tu apa, kena buat macam and then letak kita punya subjek tu dekat tangan tu kan. So tak perlu dah. Memang kamera ni actually dia punya apa, dia punya autofocus dengan minimal autofocus pun dah memang laju. Kamera ni dah memang dia punya autofocus dah memang laju, tapi tambah lagi dengan showcase mode dia akan tambah lagi laju. Okey. Kebetulan saya pun tengah pakai Sony punya grip. Okey, dia punya grip ni. And then grip ni dia ada sekali control untuk movie button dengan photo shutter button, dan juga zoom punya toggle kan, ada wide dengan tele. So kita boleh kawal on the fly. Dia cucuk, dia connect ke kamera melalui ada USB, micro USB ni. So just connect je. Bila connect tu barulah kita boleh pakai dia punya control dekat sini kan. Jadi macam mana saya tengah jalan ni, stabilization ni sekarang kita set steady shot dekat standard. So okey kita tak tahu kan, tapi saya rasa macam normal je. Okey. Okey, macam mana dia punya steady shot? Okey tak? Okey, sekarang kita nak test. Okey, ini tanpa dia punya wind muff. Aku cadangkan korang jangan bawa motor. So dia close kau, dia tak ada tanggung bahaya, tak ada banyak traffic, memang tak ada traffic langsung. So kalau korang dekat kawasan yang banyak traffic, jangan buat macam ni ya, bahaya. So ini steady shot, standard steady shot, bukan high. So macam mana? Okey tak? Dia punya stabilization. Okey guys, sekarang aku dah pasang wind muff. Tengok angin dia teruk lah. Kalau angle sikit kan, tadi angle macam ni dia punya bising sebab angin dia kena. Sekarang macam mana? Okey, sekarang direct dari depan. Actually tadi walaupun ada angin kuat, tapi kalau direct dari depan memang tak ada tadi bising langsung, memang okey. Walaupun kita tengah bergerak agak lebih kurang dalam 20 km sejam macam tu, 30. Okey, korang tengok. Okey, ini kita pakai dia punya wind muff, built-in wind muff. Okey, stop sekejap. Sekarang ni wind muff pun dah pakai, background di focus pun kita dah turn on. Kita akan dapat blur background lah. Background blur. Okay. Background blur, wind muff. Boleh kata the perfect vlogging camera, ringan dan sebagainya, memang the perfect vlogging camera. Okay. Kalau katakan tak berminat dengan background blur, okay, tak apa, kita turn on balik yang clear background blur. Tengok sekarang. Okay, sekarang clear kan? Tengok belakang automatik jadi clear. So background kita taklah boleh sangat kan. Tapi of course lah, bila ada perbezaan jarak memang dia akan boleh juga. Memang fizik lah. Tapi berbanding tadi, ini background boleh ni lagi clear daripada yang tadi. Okay, kalau engineer berminat nak bagi nampak semua pemandangan, memang inilah cara dia. Of course 24mm tak adalah wide sangat, tapi boleh lah, memang boleh setakat jarak kita sedepa tangan kan, bukan sedepa lah, apa, sehasta tangan kan. Still nampak muka kita, ada badan, apa, body kita nampak lagi, kiri kanan kita punya angle tu. It's a nice vlogging camera lah kan. Okay guys, tapi faham lah, memang kalau kepada video geek yang betul-betul
take the 180 degree rule seriously, memang dia orang akan rasa offended lah kan. Sebab kita nak semata-mata dapat beli background, kita crank the shutter speed tinggi-tinggi kan. Tapi itulah cara dia, sebab kamera ni tak boleh letak ND filter. Kalau boleh letak pun kita kena maybe letak sendiri kan, ataupun kita maybe yang gum sikit ke kan, macam tip sikit. Tapi macam itu satu orang rasa pun macam tak praktikal lah kan. Tapi itulah dia, kamera ni dia lebih targeted kepada vlogger yang orang kata apa, dari segi filosofi video ni dia tak take it seriously sangat, tapi boleh put out quality content, video quality yang bagus, autofocus yang baik. Yang penting message yang nak disampaikan tu sampai. Okay, so faham betul, memang ada kebanyakan video geek ni dia memang akan take it seriously lah, 180 degree rule dan sebagainya. Sometimes practicality is more important lah daripada filosofi kan. Okay, jadi aku pun tinggal motor jauh ni, just nak try dia punya autofocus. Sekarang memang dia automatically detect kita punya mata. So tengok, kalau sekarang dia akan detect mata kita. Kalau korang boleh tengok screen sekarang ni, dia memang actually dia detect mata. Dia highlight mata sentiasa. Even aku pakai spek mata kan. Jadi sampai setakat ni memang aku rekod pakai built-in microphone je dengan Winmuff dipasang. Belum lagi pakai external microphone. Tapi actually aku ada satu kejutan untuk korang. Aku ada satu mikrofon yang diberi pinjam oleh Sony sendiri. Kepada pemilik kamera Sony tak perlu nak cari mikrofon jack. Sebab dia pakai just multi interface shoe tu je. So aksesori yang pakai multi interface shoe ni memang mudah, sebab kita just slot masuk yang multi interface shoe tu dekat hot shoe dekat atas kamera tu. Tak perlu nak cucuk microphone jack. So kamera-kamera macam tak ada microphone jack macam Alpha 6000 boleh pakai. Okay guys, sekarang kita dah pasang Sony ECM XY ST1M. Jadi aku just nak panggil short form, aku panggil ST1M je lah. Okay, sekarang kita pakai ST1M punya mikrofon. Okay, dia ada dua mikrofon kat sini kan, macam dua. So so that's it. Okay, so sekarang ST1M mikrofon daripada Sony. Sini, tapi just aku set normal je lah. Okay guys, macam mana yang saya telah cakap sebentar tadi, untuk menentukan sesebuah kamera tu kamera vlogging yang bagus, dia kena ada, pertama sekali, autofocus yang baik. Dan kamera ni kita tahu ZV-1 mampu lakukan autofocus yang sangat baik dan sangat accurate, sangat cepat. Okay, yang kedua ialah dari segi monitor. ZV-1 dia ada very angle tilt screen, so memang monitor dia boleh flip ke hadapan dan juga boleh tilt untuk kita lakukan low angle shot. Okay, yang ketiga pula dari segi audio kualitinya, kamera ni dia ada built-in microphone dan pendapat saya built-in microphone dia sangat baik. Okay, ditambah pula dengan Winmuff yang didesign, pendapat saya memang bernas design dia, sebab dia mampu menghalang angin. Walaupun katakan angin tu laju, dan mampu menghalang angin daripada, orang kata, di pick up oleh mikrofon tu itu sendiri. Dan dia juga ada mikrofon jack kalau kita perlukan external microphone untuk rakam audio quality yang lebih baik. Okay, jadi ketiga-tiga faktor tu dah memang kamera ni boleh lakukan dengan baik. Dan yang keempat yang kita belum sebut lagi ialah dari segi resolusi dan frame rate dia. Okay, sebagai video creator punya kamera, kalau kita ada lebih extra resolusi dan extra frame rate, kita boleh lakukan kreatif trick shot dengan hanya mempunyai frame rate yang pelbagai. Jadi untuk kamera ni, dari resolusi Full HD kita boleh lakukan 24 frame per second, 30 frame per second, 60 frame per second sehingga 120 frame per second. Dari segi 4K pula, daripada 24 frame per second sampai 30 frames per second resolusi 4K. Okey, dari segi high frame rate pula, high frame rate yang kita boleh lakukan dengan kamera ni memang sangat baik, iaitu daripada 240 frame per second, 480 frame per second dan juga 900 lebih. Senang cakap 1000 fps lah. Jadi kita boleh dapatkan slow-mo yang baik dengan hanya menggunakan kamera yang sangat kecil. Jadi guys, terima kasih kerana menonton video review dan vlog test untuk Sony ZV-1. Sekiranya video ini membantu anda memahami sedikit sebanyak mengenai kamera ni, sila tekan like button tu. Dan sekiranya tidak keberatan, jangan lupa subscribe pada channel ini. InsyaAllah kita akan cuba hasilkan video yang lebih baik. Sekiranya anda mempunyai soalan ataupun cadangan untuk membantu menambah baik channel ini, jangan lupa komen di ruangan komen. Good day y'all.